Tak rekod. Alright, so kita mulakan dengan untuk kelas kita hari ini, kita mulakan exercise yang kedua atau exercise 002. So macam mana nak mula? Yang ni saya nak ajar macam mana nak lukis dia punya drawing kesesuaian dia lah. Okay, so kita tengok drawing ni, tengok dia ada panjang dia 12, tinggi dia tak tahu apa-apa, nanti kemudian kita boleh buat kemudian. Tinggi ni adalah bergantung kepada garisan ni. Jadi kita tengoklah tinggi ni macam mana. Mungkin ada benda yang kita terlepas pandang dekat sini. Okay, so kita mulakan drawing dia. Okay, mula-mula kita ambil line. Okay, nak start kat mana? Nak start, kita boleh start. Sorry, line. Kita start dengan kosong, koma, kosong. Maknanya daripada pusat asalan lah. Okay, kena zoom. Mana nak zoom? Kita tengok. Ni view. Dia scroll lah. Okay, scroll. Lepas tu dia punya gambar rajah tu 12 kan? 12. Panjang dia 12. Kita boleh guna koordinat, sistem koordinat. Kalau ke arah X, dia adalah 12. Koma Y dia adalah kosong lah. Ketinggian Y dia adalah kosong. Dia terlalu kecil. Kita kena zoom lagi. Okay, ini sebenarnya 12. Kami adalah 12 kosong. Lepas tu seterusnya, kalau kita tengok gambar tu, dia straight ke atas. Tak apa, kita yang risau, kita buat dia gambar dia straight ke atas. Kalau nak pastikan dia 90 darjah straight, yang mudah kita macam semalam, auto mode on F8. Okay. Alright, lepas tu kita escape. Lepas tu kita buat line seterusnya. Line yang ni, bahagian ni 4.4 ni. 4.4. Okay. Ambil daripada, oh ni kena, kita kena setting osnap ni. Osnap tengah off ni, dia tak ada warna hijau kan. So kena tekan apa kalau osnap. Osnap setting dia, osnap, object snap, F3. Klik yang ni ataupun boleh set, tekan F3 lah. Okay, osnap ni supaya dia lekat lah. Okay, so nampak warna hijau kat situ, so dia akan lekat. Alright, tinggi dia berapa? Tinggi dia kata 4.4. Ya, kita boleh buat tekan 4.4. Okay. Alright, so sekarang dalam auto mode, kita kembali kepada bukan auto mode, tekan F8. So dia tekan auto mode. Okay, so sekarang ni dia kata sudut dia tak bagi kan? Dia tak bagi sudut untuk garisan ni. So, jangan risau, benda ni boleh buat. Kita just buat je line kat atas. Kalau nak line kat atas ni, kita boleh pakai auto mode lah. Auto mode balik. Tinggi dia berapa? 3.2. Lepas tu, kalau kita tengok garisan ni ke kanan 3.2 juga. So 3.2. 3.2. Lepas tu 4.4. 4.4. Okay. Ada dua line ni, kita boleh sambungkan dia. Nampak titik ni dan 3.2 titik ni lah. Oh, kena offkan auto mode F8. Okay, F8. Okay, F8. Alright. Sambung balik line tu. Yang betul-betul dekat situ. Haa, sir. Yes. Ada orang terdapat masuk. Ada orang terdapat masuk. Biarkan dia. Baru nak masuk. Kejap. Urfan. Okay. Dalam rekod ni tak boleh pause pula. Kalau boleh pause, okay je. Okay. Dah. Ada lagi yang tak nak masuk? Takkan ni 27 orang yang ada. Walaupun sini tulis 31. Okey, tak apa. Ada seorang. Masuk dua.
Tak masuk. Come on. Ni 27 je ada ni. Ini yang tak masuk dalam saya punya classroom ke ni? Ada seorang masuk dua akaunnya. Seorang masuk dua akaun. Okay. Okay, saya continue. Boleh, sir. Boleh? Okay. Boleh, boleh. Lepas tu macam mana nak buat garisan ni? Garisan dah buat, lepas tu kita boleh delete. Tapi load dah dia. Okay. Lepas tu, tinggi ni tak bagi. Lepas tu, masa kita buat bulat pula. Kita buat bulat ni. Macam mana nak buat bulat ni? Macam mana nak buat bulat ni? Okay, kita tahu bulat ni kedudukan dia adalah pada 3.6. Yang ni memang AutoCAD memang sakit hati lah. Dia memang sakit hati. Macam mana nak buat eh? Okay, kita gunakan konsep offset lah. Offset ada button kat sini ataupun awak type dekat command ni offset. OFF. Ada boleh pilih lah offset. Okay, offset. Distance. Berapa distance ni? 3.6. Kalau kita tengok balik dalam gambar ni, dia adalah 3.6. Kita offset line ni 3.6. 3.6. Lepas tu, object to offset yang ni. Yang ni. Okay, lepas tu, enter. Alamak. Offset. 3.6 dah tulis tadi. Enter. Select object, select side. Select object, select side. Kenapa kita kena buat gini? Sebab kalau kita tengok drawing ni balik, dia tulis 3.6 ke sini, 3.6 ke sini. Okay. So kita kena buat, so titik pertemuan antara garisan offset 3.6 ke atas dan 3.6 ke kanan ni, dia adalah titik tengah untuk bulatan. Okay, so daripada situ kita boleh buat drawing. Di tengah bulatan diameter dia, sorry saya lupa nak beritahu. So bulat pilih bulat ataupun boleh tarik C. C untuk circle lah. Okay. Kita boleh ambil pasal ambil center di tengah ni. Lepas tu pilih specify radius or diameter. Kalau ikut soalan dia beritahu diameter kan. So kita tulis kat sini D. D stand for diameter. So baru kita masukkan diameter dia. Diameter dia adalah 3.6. Kalau awak nak masukkan radius pun boleh, tapi kena bagi 2 lah. Okay, ni radius dia. Dan line ni kita boleh. Okay, dia ada dua cara macam saya buat semalam lah. Contohnya line kita tak nak hilangkan. So kita boleh jadikan dia sebagai kita tambah satu layer. Tambah satu layer baru. Mana layer baru? Tambah layer baru, kita tambah. Ikutlah nak tambah apa, helper line ke apa rasa yang apa. Dan nama, dan warnakan dia dengan warna yang lain sikit lah. Yang tak berapa sakit mata. Okay. Biru ke, purple ke, ikutlah. Alright. So yang ni kita jadikan dia sebagai line. Kalau kita tak nak delete lah. Kalau nak delete pun boleh, tak ada masalah. Jadi, kita nak, kerana nak. Okay, select. Dia tak tekan control tekan je. Klik. Lepas tu kita jadikan dia sebagai line helper line. Okay. Contohnya, let's say kita tak nak tengok line ni, kita offkan je. So, kita boleh guna untuk masa pada masa akan datang. Okay. Alright. So, helper line seterusnya. Sekarangnya kita nak buat bulatan untuk yang bulatan yang sini pula. 2.0 dan jarak dia adalah 8.4. So cara yang sama, kita offset line ni daripada bawah ke atas dan daripada kiri ke kanan. So O select offset distance dia adalah 2 lah, 2. Dan object to offset bawah ni ke atas. Alright. Ini kita jadikan dia sebagai helper line. Kita kena aktifkan helper line. Sama lagi sekali lagi, offset
Select distance ni sekarang ni 8.4. Kalau ikut drawing ni 8.4 eh. 8.4 ke kanan. Kalau kita nak jadi, kita nak cari pusat bulatan tu lah. 8.4. Kalau objek tu offset yang sini dan belah mana? Belah sini. So sekarang ni yang sebenarnya dia adalah sepulai. Okay. So sekarang baru kita lukis bulat. Sebelum kita lukis bulat, kita jadikan dia balik kepada construction line. Sorry, solid line. Ambil circle. Ataupun type C, terpulang lah. Lepas tu tengok dia punya specify radius or diameter. Kalau kita nak dia diameter, diameter dia adalah 2.1. Kalau kita nak radius, boleh je kita type terus 2.1 kita bahagikan dengan 2 sebab radius lah. Yang diberi dalam ni adalah diameter kan 2.1. Tapi sebab dia adalah radius, kita kena bahagikan dia sebagai 2. Oh tak boleh. Tak sama dengan saya cuba. Oh tak boleh. Tak boleh. So kita kena buat, nak bagi macam susah lah. So kita kembali pada diameter lah, D ya. Berapa diameter dia? 2.1. Alright, lepas tu seterusnya garisan ni kena buat satu. Saya rasa dia tertinggal dimension. Helper line, tarik sini, tarik sampai habis. Lepas tu tarik line ni sambung ke, sekarang kepada solid line eh. Solid line, line daripada sini sambung ke intersection yang sini. Okay. Lepas tu ada line ni, dia macam terlebih. So kita kena potong. Potong dia punya function dia, potong nama dia adalah trim. Trim. T-R-I-M. Trim eh. Trim. Oh trim. Trim ni dia ada, select objek tu trim. Dia ikut arahan ya, select dia untuk trim. Ha, boleh potong kat situ. Select object to trim. Hari trim ni agak kurang faham. Aduh boleh. T-R-I-M. Select object dulu ha. Trim select object. Ha, lepas tu baru enter. Lepas tu pilih yang mana nak kita potong. So dia akan potong. Okay. Sekali lagi eh. Trim. Select objek. Yang kita nak potong. Ha, ini nak potong kan. Lepas tu tekan enter. Sorry. Tekan enter baru kita pilih yang mana kita nak potong. Okay. So sekarang kita offkan helper line ni. Dan siap. Dah siap. Okay, saya off record. Stop recording.